sekarang Pipin berada di KSCC untuk Malaysia Film Expo, di mana kita ada membuka booth. Kita memaparkan antara anugerah yang kita pernah menang di dalam dan juga luar negara. Dan kita juga ada membuka booth untuk jualan, di mana kita ada menjual barangan Upin dan Ipin, barangan original di mana boleh didapati dengan harga yang cukup istimewa, terutama kepada mereka yang mempunyai kad keahlian Kelab Upin dan Ipin. Jika adik-adik ingin mendapatkan barangan Upin Ipin, adik-adik boleh mengunjungi Upin Ipin Store dan juga pembelian secara online. Kalau belum jadi ahli kelab Upin Ipin, bolehlah daftar segera. Yuran dia sebanyak RM15 seumur hidup sekali pendaftaran sahaja. Wow! It was a crude process where we have to deal with Suburaya. They will have to send their design of the Ultraman. Alhamdulillah, sambutan boleh tahan hebatnya. Tadi saya pun dah bercakap ke atas berkenaan making of Upin Ipin. So, saya harap next year, hopefully ada lagi tahun depan, dan kita boleh buat lagi gah, lagi hebat, dan untuk memertabatkan lagi industri filem tanah air kita. Pendapat saya pasal Upin Ipin ni, dia bagus. Dia sangat bagus sebab dengan cara ini, kita dapat menerapkan nilai-nilai kekampungan, permainan asli, budaya Melayu. Tapi dengan cara yang lembut, yang kanak-kanak boleh appreciate. Kanak-kanak suka kan? Dan kita pun boleh menunjukkan yang budaya kita ni boleh pergi international. Saya rasa Upin Ipin ni memang boleh pergi international. Jadi saya harapkan all the best. Semoga berjaya sampai ke Hollywood, okay? Kita nak tengok movie dia nanti. Harapan saya untuk Upin dan Ipin in the future, supaya fan tak henti-henti sokong kita, tak jemu-jemu dengan kita, supaya mungkin insyaAllah Upin Ipin akan ke antarabangsa, mungkin ke Hollywood, mungkin ke Bollywood. We'll see. Terima kasih semua. Kita orang. Betul.